Assalamualaikum, salam sejahtera. Sembang EPL Minggu 32. Actually kita hari ni kita bersama saya Amin Fuad. Saya bersama dengan watak yang selalu biasa nampak, Amir Arafat, penyokong Arsenal. Tapi hari ni kita ada tetamu khas diterbangkan daripada Stamford Bridge. Macam tu lebih kurang. Penyokong Chelsea, Hidayat. Assalamualaikum Hidayat. Sihat ah? Waalaikumsalam warahmatullahi. Sihat. Okay, hari ni obviously kita nak fokus on Chelsea punya game. Chelsea lawan West Ham pagi semalam. Of course esok pagi kalau sempat, rasanya esok big game, tapi sebenarnya dah tak ada tujuan. Dah tahu dah siapa champion kan, tapi tak apa, kita fokus Chelsea sikit and then kita masuk sikit Arsenal lah, tanya pandangan Amir tentang Arsenal. Tapi kita start dengan Chelsea. Hidayat, kalau tengok game lawan West Ham tu, Chelsea basically macam dominate lah game tu. Control game, kalau tengok possession, Chelsea punya possession memang sangat tinggi. Lepas tu boleh tengok yang Chelsea pun lebih banyak shot on target. Shot on goal apa semua. Tapi macam mana? Kenapa kalah juga game tu? Apa pandangan Hidayat? Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali terima kasihlah pada kita punya moderator channel, Cik Amin dengan Cik Amir. Ini first time lah saya join Zoom ni. Okey, apa yang boleh aku simpulkan lah semalam punya game. Kalau tengok rata-rata ramai komplain pasal defend. Defend memang problem untuk Chelsea. Lepas pada PKP ni, dia bukan defend tak okey, tapi dia tak konsisten kalau ikut kan. Sebab kalau ikut last week lawan City boleh pula menang. Lepas tu yang sebelum tu pun menang juga. Kenapa malam tadi lawan West Ham dia jadi kalah? Itu tak tahu. Tapi kalau ikut overall semalam, dengan tengok highlight tadi, aku dapat rasa Chelsea ni dia weak dekat defend lah. Macam Rudiger pun dia tak sustain. Aspi pun, dia semalam punca Aspi. Kalau boleh perasan semalam, aku tengok highlight yang daripada pagi tadi, most of chances Aspi yang buat spoil sebab dia tak dapat nak challenge defend West Ham. Defend West Ham tu lagi tinggi pada dia. So bila on air punya ball, dia pendek, dia mudah lose lah. Dan masalah sekarang ni kalau ikutkan untuk next season punya transfer, kalau semua dah sedia maklum, Chelsea dah dapat Ziyech dengan Werner. Tapi yang aku problem sekarang ni, kenapa dia tak nak concern pasal centre back? Itu yang aku nak tanya kau soalan, bukanlah soalan seterusnya, tapi benda yang seterusnya aku nak tanya. Kita dah tahu Chelsea tahun depan dia dah beli Ziyech, Hakim Ziyech, Werner, dua-dua attacker. Tapi kenapa Lampard ni macam suka beli attacker je? Lampard ni tak nak fokus on defend ataupun sebenarnya dalam perancangan dia, kau rasa? Aku rasa dua pembelian ni bukanlah totally Lampard punya pembelian. Dia yalah, kalau ikut kelab ni pun kadang-kadang kelab pun ada clause dia punya, dia nak siapa player, dia nak siapa main, dia nak beli siapa lah. So kemungkinan pada aku Ziyech tu mungkin part of Lampard punya plan, tapi Werner tu aku rasa kelab punya plan. Tapi kalau tu Lampard punya plan aku tak tahulah. Tapi kalau ikut dalam 5-6 tahun kebelakangan ni banyak kelab yang suggest nak beli player. Dia macam kadang-kadang manager nak beli player, manager nak player tu tapi tak dapat. So bila tiba-tiba kan keluar signing lain. Itu yang aku sebagai fan Chelsea pun pening juga dengan kelab punya peraturan ni, kelab punya prosedur ni. Macam So kau rasa Rudiger dengan Christensen ni tak cukup bagus? Rudiger ni dia bukan tak bagus tapi dia tak konsisten, dia tak sustain. Maknanya macam minggu ni kan dia okey, lepas tu kan minggu depan kan dia tak apa-apa. Macam Christensen tu pun dia far away lagi lah nak jadi macam solid centre back punya tu. Dia belum lagi sampai ke tahap tu, tapi memandangkan itu je yang ada. Dan aku rasa di bahagian defense Chelsea pun Tomori pun masih lagi tengah ni, muda lagi lah, perlahan-lahan muda lagi. Lepas tu yang Zuma tu aku tak faham kenapa dia dekat Everton dia okey, dia balik Chelsea dia tak apa-apa. Itu aku tak faham. Okey, kita selit sikit lah main Arsenal Kita selit Arsenal boleh Amir? Ada. Alright.
Arsenal menang 3 in a row 3 in a row. So boleh kata Arsenal is back lah. Back to winning ways. Macam mana? Macam tu lah. Tapi sebenarnya untuk tim yang berada baru naik daripada kedudukan nombor 10 ke nombor 7, aku rasa itu benda yang kita macam ni lah, kita ambil satu tahap, kita downgrade kan kita punya expectation. Arsenal is just a mid club sekarang, mid table team. Aku rasa good progress lah. 3 wins in the row tu, kalau zaman dulu, itu satu benda yang wajib, benda biasa, normal. Tapi disebabkan norma baru sekarang, 3 in a row menang ni macam wow, susah nak dapat tu. So, tapi aku personally aku tengok game tu pagi tadi, nothing special. It's just Arsenal fully utilize the chance yang ada. 2 gol awal tu memang giveaway, kecuali gol daripada Cedric Soares dengan Zaka tu memang build up lah, that's total build up. Tapi the fluidity tu dah tak ada dalam Arsenal, benda tu fluidity ke depan final third tu dah tak ada lah. Okay, kita masuk balik Chelsea. Hidayat, kalau tengok tactical mempat ni, macam kita cakap tadi, kita cerita pasal pembelian dia, tapi kau ada cakap pasal mungkin itu kelab punya permintaan atau apa pun kan. Tapi dari segi tactical Lampard ni, kau boleh nampak yang dia suka menyerang, tapi bila time defend ni dia macam loose sikit, dia macam tak berapa kisah. Ataupun dia rasa macam kalau lebih lagi serang, maknanya tak perlu nak defend sangat. Apa pandangan kau dengan tactical Lampard ni sebenarnya? Okay, kalau pasal tactical pula Lampard ni, pada pandangan aku lah, first thing first lah. Walaupun aku ni dulu ni fanboy jugalah Lampard ni, memang idola aku lah. Selepas dia pindah City tu aku dah macam tak berapa setuju sangat, tapi tu bukan kehendak dia, tu kehendak kelab. Tapi daripada segi tactical, dia ni lebih kepada English player. Dia, walau aku cakap kasar sikit walaupun bodoh macam mana player England ni, dia tetap nak mainkan. Contoh macam Temi kan. Temi tu tak form macam mana pun aku tak tahulah kenapa dia bagi juga main. Tapi daripada segi taktikal menyerang dengan bertahan ni, kalau ikutkan dia punya build up tu memang dia punya lebih pada serangan. Tapi yang ke arah defend ni, pada aku di bahagian holding midfielder tu, Kante tu dah okey. Tapi kenapa di bahagian bawah tu tak sesolid di bahagian tengah? Sebab kalau ikut Kante ni, dia kalau position betul dia, sebelum si Sari tukar dia punya position tu, memang dia main defensif lah. Tapi kesian lah pada dia, dia nak build up untuk serangan, lepas tu kan dia nak cover untuk defend. Jadi bila di bahagian defend, bahagian wingback tu pun Azpi dengan kalau Alonso dengan Emerson ni dua-dua memang perangai dia suka naik je. Suka apa orang panggil? Dia suka naik. Apa benda tah bahasa naik tu aku terlupa jam lah. Tapi bila kiri kanan dia dah naik. Lepas tu yang defend tengah-tengah ni should be kalau dulu apa jadi pun Terry akan ada di bawah sekali. Macam mana pun. Walaupun Terry tu dah ada dekat ujung kotak nak pergi tanduk untuk corner, dia akan berada di belakang sekali. Tapi yang squad kali ni dia tak macam tu. Aku tak tahulah salah taktikal ke salah player. Itu pun jadi persoalan juga. Okey, kalau kau tengok gol ketiga yang Chelsea lepas tu counter attack daripada West Ham. Kau boleh tengok yang Alonso sebelah kiri dah naik tinggi ni, sebab kau tahu itu dah minit ke 89-90. Kau dah tahu sebenarnya kalau kau attack, kau mengambil risiko lah kan. Maknanya kena attack apa benda semua kan. Lepas tu dia tak boleh nak turun pula. Apa komen kau? Kenapa lambat sangat Alonso bila dia dah naik tinggi and then dia patah balik lambat? Bagi ada ruang di sebelah kiri Chelsea tu. Okey, kalau yang itu pula punya komen aku, itulah masalah Chelsea sebenarnya. Masalah dia defense sebelah kiri. Baik Emerson ke, baik Alonso ke, sama je, dulu tak ada guna punya. Sebab tu aku pun macam setuju jugalah bila kita orang dalam grup Chelsea kan, kita orang kata macam patutnya kena cari satu lagi left back yang betul-betul solid. Maknanya yang macam Ashley Cole dulu. Walaupun dia naik tapi dia akan cover balik tempat dia. Dia kena carilah sama ada dia nak beli. Macam baru-baru ni dia orang sibuk pasal Chilwell tu yang Leicester punya tu. Lepas tu
waktu lawan lepas tu dia kata waktu lawan Leicester itu hari biasa-biasa je Chilwell tu. Pada aku Chilwell ni bukannya biasa-biasa je. Sebab aku punya prinsip tengok bola, aku punya team bukan tak power, tapi opponent lagi power pada team aku. Itu aku punya prinsip kalau tengok bola. Okay, Jadi, kalau sorry. Jadi kena ada, memang should be next season kena cari satu left back yang betul-betul solid. Okay, kalau kau tengok performance Chelsea ni, kau rasa Chelsea boleh dapat top 4 tak musim ni? Untuk sustain top 4 tu aku rasa kalau semenggah lah perangai boleh lah sustain top 4 sebab aku sendiri pun awal-awal season dulu aku pernah cakap dalam group tu. EPL paling tak top 8. Lepas tu kalau Champions League paling tak pun pergi round 16. Yang FA Cup dengan Carabao tu itu tak nak ambil kira lah tu sebab itu every year punya cup kan. Tapi aku predict nombor 8 maknanya top 8 tapi sekarang ada dekat top 4 okey lah tu. Alhamdulillah lah. Okay, berjaya jugalah. Berjaya jugalah walaupun budak-budak muda. Okay, Matt. Bila kita cerita pasal Arsenal tadi, kau ada cakap pasal Arsenal lawan pun lepas ni akan lawan Wolves. Tapi sekarang sebelum kita nak cerita pasal lawan Wolves ni, kau rasa dengan Auba punya situasi ni macam mana, Matt? Sign kontrak tak sign kontrak ni? Keadaan Auba tu pun sebenarnya kita pernah berada di keadaan pada masa dulu di mana di persimpangan jalan lah. Untuk financial memang benda ni berdebar lah. Tapi aku personally merasakan, aku pernah cakap, semua financial nak, tapi aku sendiri pernah cakap secara realistik dia paling baik kalau Auba tak sign, we have to let him go. Dan mana-mana klub akan buat macam tu. Arsenal akan let him go kalau Auba tak akan sign, kalau tak dapat Champions League, confirm aku boleh jamin. Banyak Arsenal fan tak setuju nak Auba stay. Memanglah, tu betul lah. Tapi kalau Auba stay dan dia tak sign, dia tak bagi benefit apa-apa ke kita. Aku tahu how important Auba is dan aku memang suka kalau Auba ada. Dia very composed depan gol. Tapi kalau aku jadi Auba pun, apa yang aku nak bagi dekat klub kalau klub sendiri pun tak determine untuk stay. So at this point, aku rasa apa yang RVP buat dulu pun ialah benda yang sama. Jadi benda ni akan menyakitkan kita. Tapi kita sebagai Arsenal fan, kita pernah lagi sakit time RVP. Dengan Auba, aku rasa kita akan less sikit lah sakit. But aku rasa that's the best way untuk kita. Okay, race untuk top 4 ni sebenarnya semakin kritikal. Ada lagi beberapa game. Ada lagi berapa game? 6 game lagi ikut kan? Lebih kurang 6 game lagi. So untuk fan Chelsea, fan Arsenal, United, Wolves, even Spurs even ada one time tu Sheffield pun, even Leicester sebenarnya. Leicester pun tak jauh. Satu mata je dari belakang Chelsea rasanya. So kita akan tengok race yang agak rapat lah antara semua tim ni dan aku wish good luck untuk semua tim dan terima kasih sekali lagi saya nak ucapkan kepada Hidayat fan Chelsea yang sendiri bersama kita. Dia sebenarnya dia expect top 8 tapi dapat top 4 pun okey lah Okey lah tu top 4. Tak apa nak bagi dah. Kau lepas bonus lah Champions League dah. Lepas Champions League dah okey lah. Kira bonus lah tu. Kan? Kira bonus lah lepas pergi Champions League okey lah. Okey, itu saja daripada kami. Sekian saja daripada saya Amin Fuad, pemain ke-12. Assalamualaikum dan salam sejahtera.